I don't want to. Okay, kau belakang. Okay, ada di situ. Tak boleh jaga sini. Tak ada. Careful now. Baling tu dulu kalau tak pasti. Oh, ya. Yeah. Okay. Babi. Of spike carriers down. Get out of here. Joke's over. You're dead. Okay, go, go, go. Dah fight, nice. Aduh, kau pula, kau kenapa? Blind. Kau belakang aku. Mana dia? One enemy remaining. Mana dia? Oh, goddamn! Gila. Nice. Bona bunyi. Goddamn. And a little scared. Nice. GG. I never heard of a butter. Donut is.